Habibah, hari ni Habibah puasa tak? Puasa. Puasa ke tak? Puasa. Pah niat puasa panah tak? Tak. Haa, tak boleh niat puasa tak panah, tak boleh nak puasa. Mari, nanti Kak Habibie hajar eh. Sahaja aku puasa. Isak hari. Dua rakaat. Tunai. Kerana Allah Ta'ala. Haa, tu boleh puasa. Itu dah, puasa tak boleh makan nasi. Tambah dua kokok nasi. Tengok air lepeti tak boleh tu.